Oke, so. Tarik. Jangan ragu-ragu, pasti set. Jangan ke atas. So. Pegang terus. Toh. Maju lah. Sabet. Jadi sabetnya tuh Kan nusuk. wasit kagetin ya. Dulu Kagetin. Iya, Toh. masuk. Iya. Sabet. Ya, ini. So. Nih, mau masuk. Tarik belakang pukul. Satu. Masuk kan? Dua. Dua. Nah, ketiga di sini. Oh. Kalau kita lari ke sini, gores. Ya. Dulu gua dorong Ini udah miring. Ya kan, udah miring kan. Ini doang patah nih. Ya. Satu. Tuh, masuk. Ya. Jatuh. Nah. Jadi ngindar dulu. Sabet. Cepet ya. So. Masuk. So. Tangan kunci. Oh. Sabet. Doang. Nah, di depan. Full. Full. Tusuk. Full. Toh. Lagi. Sabet. Masuk. Toh. Sabet ini toh. Ini tuh. Ini jangan sampai lelah. Oh, saya. Pas masuk situ. So. Maju Masuk Pak. sini. Tarik. Tetap pegang tuh. Masuk tuh. Oh. Nah. Sabet. Full. Toh. Sabet. Ayo. So. Macam lagi. Siap baliknya. Ya, luas. Samping besar gitu kan. Ya. Masuk sini. Jangan masih lolos. Dan masih jeda, jadi setiap ada masukan, Oh. masuk. Iya itu. Sabet. Iya, bacok nih. So. Oh, so. Iya, gini. Toh. Sabet. So. Doang. Jadi gini, makna dari kiri. Dan pukul. Nih, keluar nih. Tuh. Nah, tahu nggak? Ya. Oke. Gue serba ya. Nah. Ya. Cepat. Pukul kanan. Satu set ya kalau ini beda. Gua pukul. Set. Set. Tuh. Itu doang. Sekarang ini fungsinya. Pukul. Pukul, ayo sini. Pukul pelan. Masuk. Cukup. Gitu aja. Kalau sekarang formasi top down, diri sikut. Pukul. Pukul.